semua uh, kita kembali dalam podcast Seri Seremban uh, di minggu kedua macam kita tahu kita dah masuk uh, minggu kedua dalam bulan Ramadan. So hari ni kita akan uh, menceritakan podcast yang bertajuk mencari keberkatan dalam Ramadan. Okay So uh, kalau kita sebut podcast, saya tak bersuara orang hari ni. Kita akan kenal bersama dua panel kita. Uh, panel pertama kita ada uh, Ustaz Mio hmm. daripada kelas 5IR. Ustaz sihat Ustaz? Sihat Alhamdulillah. Uh, tadi sahur apa Ustaz? Tadi sahur nasi goreng. <laughs> okay. <Goreng. laughs> Terawih tak tinggal lah Ustaz? Alhamdulillah belum lagi tinggal. Belum lagi. Ustaz ni bos penuh Ustaz? Penuh. Penuh. Okay. Kita dah kenal panel pertama. Kita kenal panel kedua pula iaitu Ustaz Alif, okay, Ustaz Alif. Uh, Beliau uh, belajar di mana Ustaz? Di Mesir Di Mesir dalam kursus? Uh, kos kurs Usuluddin Usuluddin, Okey, Ustaz siap tak Alhamdulillah Okey. <laughs> kita dah kenal dua-dua panel -dua <laughs> kita So kita akan teruskan dengan soalan-soalan um, yang saya tertanya-tanya uh, dalam tajuk kita ni lah mencari keberkatan dalam Ramadan. Okey, soalan pertama saya akan uh, teruskan dengan Ustaz Alif. Soalannya yang berbunyi uh, bagaimanakah seseorang boleh memastikan setiap amalannya sepanjang bulan Ramadan tu memberi keberkatan untuk diri dia sendiri? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, saya dah mengenangkan diri saya So tak perlu mengenangkan lagi lah uh -huh. uh, Bagi menjawab soalan Mengenai bagaimana kita nak pastikan Setiap amalan kita tu Diberikan keberkatan Bukan diberikan keberkatan Tapi macam mana amalan kita tu eh, Macam mana amalan kita tu diberikan keberkatan Bukan memberikan keberkatan Sebab yang diberikan Sebab yang beri keberkatan tu Allah uh -huh. Kita tak beri keberkatan pun uh -huh. So sebelum kita nak jawab soalan ni Kita kena faham dulu Makna keberkatan tu Aku oh, masuk keberkatan Ah, saya pula jadi host. Apa maksud keberkatan <laughs> yang kau faham. Keberkatan macam um, uh, Boleh tak? Saya tak boleh set. Okey. Tak apa. Keberkatan ialah dari segi kalau dari segi yang kita faham, ziyadah minal khair iaitu penambahan, penambahan daripada kebaikan. Iaitu apa? Di mana seseorang itu melakukan suatu amalan ataupun satu kebaikan dia dapat melakukan banyak amalan ataupun kebaikan dia dalam masa waktu yang pendek. Ini yang berlaku kepada para ulama salafus salih pada zaman dahulu di mana ada yang melakukan beribu rakaat solat sunat sebagainya dalam waktu yang singkat. Benda tu mustahil kalau secara kalau kita fikir secara adat. Kalau secara dari sisi di sisi Allah benda tu tak mustahil. Lepas tu, kemudian saya akan menjawab macam mana kita nak pastikan amalan tu. Kita dah tak dapat nak pastikan amalan tu. Mm -hmm. Kenapa? Sebab benda tu Allah rahsia daripada Allah mm -hmm. dan ke, macam mana kita nak pasti. Yang kita boleh ialah apa? Memastikan uh, kita perbanyakkan amalan tu. Perbanyakkan amalan di bulan Ramadan. Dari samping kita mengejar keberkatan, banyakkan. Usaha untuk buat amalan Ramadan. Amalan, segala amalan kebaikan di bulan Ramadan. Kita solat sunat, tahajud, kiam, sebagainya. Kita buat je. Supaya apa? Supaya moga-moga dalam kita melakukan, Allah selitkan keberkatan. So, bila Allah selit keberkatan tu, kita boleh lakukan amalan lagi walau dalam waktu yang jangka masa yang kita lupa fikir tak bolehlah kita lakukan amalan waktu yang pendek tu. Hmm. Okey. Ustaz. Ya, terima kasih. Er so maksudnya dekat sini kita bukan kita yang memastikan kita punya keberkatan tapi itu semua adalah rahsia daripada Allah. Betul Ustaz? Betul. Betul. Okey, kita kita beralih kepada panel kita yang seterusnya. Uh, soalan daripada saya yang berbunyi uh, apakah amalan-amalan harian yang boleh dilakukan untuk uh, kita mencari keberkatan yang lebih di dalam bulan Ramadan ni? Okey, terima kasih. Uh, Ustaz Adi bagi soalan. Okey, apakah amalan-amalan yang kita boleh lakukan untuk mendapatkan keberkatan di bulan Ramadan ni? Okey, so terdapat banyak uh, amalan yang kita boleh buat uh, dalam bulan Ramadan. Macam kita semua tahu setengah orang dekat dalam hari biasa maksudnya bukan dekat bulan Ramadan lah kita orang solat lima waktu je macam Bukan uh -huh. nak kata semua orang Tapi setengah je lah orang uh -huh. Dia hanya melakukan perkara yang wajib uh -huh. Di hari biasa Maksudnya bukan uh -huh. bulan Ramadan Tapi dekat bulan Ramadan ni Disebabkan ganjaran pahala dia lagi besar Berbanding dengan hari biasa So Kita boleh lakukan amalan-amalan Seperti solat, solat sunat Seperti solat tahajud Solat duha Bersedekah Lepas tu Kita dapat beberapa lagi uh, Amalan yang kita boleh buat untuk memaksimalkan keberkatan uh, dalam bulan Ramadan. Hmm. Contohnya kalau saya saya sendiri di hari biasa, saya solat lima waktu itu pun belau-belau maksudnya saya hmm. ada tak solat, hmm. ada yang saya solat. Okay. Tapi di bulan Ramadan ni saya nak melatih diri saya untuk hmm memaksimakan saya punya beri, uh, ibadah. Ha oh okay. okay. uh, mana ibadah saya. So dekat bulan Ramadan ni Terdapat banyaklah amalan yang kita boleh lakukan hmm. di bulan Ramadan ni. Yang <laughs> okey. Uh, itu saja. Ah uh, itu saja. Okey. Um, apa yang kita faham kat sini um, dalam bulan Ramadan ni kita kena uh, beribadah secara ber, maksudnya macam bukannya ah uh, di luar di luar bulan Ramadan kita tak perlu beribadah tapi dalam bulan Ramadan ni kita kena mengekstra kan untuk ataupun berbuat secara berlebihan. Uh, jangan tinggal solat terawih Solat terawih kan uh, Solat sunat Tapi kita tak digalakkan Untuk meninggalkannya Okay kita kembali lagi Dalam podcast kita Kita akan teruskan Dengan soalan Kepada Ustaz Mio Ustaz hmm. Saya ada soalan Dengan Ustaz ni Macam mana uh, Dalam bulan Ramadhan ni kita dapat ubah kita punya sikap positif dalam kehidupan seharian kita maksudnya macam macam mana kita nak um, berubah ke arah kebaikan dalam bulan Ramadan ni dan kita bawa kepada bulan kepada bulan seterusnya oh, bukan dalam bulan Ramadan saja kita bawa perubahan positif di bulan Ramadan ke kehidupan yes. seharian kita. Uh, oh. Oh. kita dapat banyak uh, perubahan positif yang kita boleh bawa daripada bulan Ramadan ke ke pasaran kita. Hmm. Contohnya uh, kita bila manusia ni bila masuk dalam bulan Ramadan kita akan rasa rugi bila kita tak lakukan ibadah-ibadah macam solat sunat semua di bulan Ramadan sebab pahala dia besar kan, ganjaran dia besar. So bila kita di bulan Ramadan kita akan melakukan banyak ibadah. Banyak ibadah solat duha semua, baca Al-Quran, tadarus macam kita buat kat sekolah kan. Hmm. So bila kita dah buat benda-benda uh, macam tu dalam masa yang lama, dalam masa sebulan. So kita bila dah habis Ramadan kita akan rasa nak buat lagi sebab dah terbiasa. So hmm. kalau kita tinggalkan rasa macam eh tak boleh lah nak kena buat juga ah. Hmm. Sebab kat bulan Ramadan kita dah buat kan. Ha. itulah okay. antara perkara yang Saya ada soalan uh, lagi dekat ustaz. Apa pendapat apa pandangan ustaz tentang orang yang uh, bila dia masuk dalam bulan Ramadan ni dibawa uh, sepanjang bulan Ramadan ni dia membawa dosa yang sama Sama macam uh, Bulan Yang bukan bulan Ramadan Maksudnya macam Dia masuk bulan Ramadan sama je Faham? So, faham? Maksudnya dia Dekat bukan bulan Ramadan Perangai dia cintu, dalam bulan uh, macam tu Dalam Ramadan macam tu kat Sama saja Kan dalam bulan Ramadan ni Saya so cakap tadi kita kena ubah uh, apa aktiviti eh, kita punya kehidupan seharian kita kena hmm. beribadah lebih kan apa pandangan ustaz tentang orang yang sama je dia uh, tiada perubahan macam kalau dia buat ni, dia teruskan dengan ni. Teruskan oh. dengan dosa ni. Ha, macam tu. Pada pandangan saya lah, dengan orang macam tu, dia rugi. Rugi besar sebab bulan Ramadan ni lah tempat untuk kita bertaubat. Macam dalam bulan Ramadan kan dia bulan yang mulia kan. So hmm. kalau kita nak bertaubat, so Allah boleh maafkan kita. So kalau kita ni orang yang jahat, selalu melakukan kejahatan... Lepas tu kita hmm. sambung lagi dekat bulan Ramadan kita tak berhenti pun buat kejahatan tu. Hmm. Dia Kita tak rasa macam bersalah. Kita tak rasa macam ish ni dah bulan Ramadan aku kena berubah ni. Hmm. Ha, dia tak rasa macam tu pun. So bagi pandangan, pandangan saya orang situ dia dia macam tak ada perasaan lah hmm. dekat bulan Ramadan ni. Maksud dia tak hormat bulan oh. Bular ni. Ha, dia rugi besar lah. Ha, tu je lah. So okay. Terima, terima kasih Ustaz. Saya saya tanya dah lama juga tanya pasal uh, benda ni. So, kita teruskan dengan soalan kepada Ustaz Alif. Okey, soalan yang berbunyi. Uh, uh, adakah uh, keberkatan dalam bulan Ramadan ini uh, terhad un uh, khas untuk ibadah rohani saja ataupun ia meliputi aspek lain dalam kehidupan kita? Macam mana Ustaz? Okay, terima kasih kepada host kita hmm. <laughs> kerana bagi soalan Soalan yang agak oh yeah, mencabar minda Ah, Yang pertama Ada tak fokus kepada ibadah rohani saja? Jawapannya tak ha, Itu oh. je lah Nak jawapan panjang lagi kan? Okay, oh. jawapan panjang tak? <laughs> jawapan panjang je Dia tak fokus kepada ibadah rohani Seseorang itu kalau dia puasa Ramadan Tak adalah dia nak duduk kat bilik je hmm. Takkanlah dia nak solat je dia duduk bilik, dia solat Baca Quran dan sebagainya Dia tak bersosial Ataupun dia tak menjaga Dia tak riadah. Hmm. Main bola ke Patang-patang main bola Main yo. Saya memang hobi saya main bola Patang-patang memang saya akan main bola tak lah Tak Eh tak saya tak seramah. seramah Tak seramah Tak Bukan okay. Yo yo Bulan Ramadan main bola Haa uh. tahan lah eh Sebab saya Saya rasa bulan Ramadan dengan bulan Bukan Ramadan ni Saya rasa stamina dalam main bola tu sama je Wih oh ini Cuma salah satu contoh Dia mencontohi masa <laughs> Mencontohi Rasulullah ni Rasulullah Perang badar waktu luar Ramadan wow. oh. Ia lagi, ma lagi hmm. macam <laughs> ha. Kemudian Dia tak adalah fokus kepada ibadah rohani je Dia hendaklah ketika seseorang itu melakukan Eh ketika dalam bulan Ramadan Hendaklah jaga kesihatan juga Jaga hmm. kesihatan Contoh Kalau seseorang itu uh, Tak jaga kesihatan hmm waktu waktu buka dia pergi bantai makan roti john. lima bungkus roti john. Di bantai air sirap, air sirap satu cawan, lima lima sudu gula. Oi, oh, tu cukup lima hari potong kaki ya, tu. <laughs> Kalau macam tu, macam mana lah dia ibadat tu lah. Mm Dia -hmm. tak jaga kesihatan. Oh, so, okay. dalam bulan Ramadan, kita tak fokus kepada ibadah saja, tapi kita fokus kepada jaga kesihatan. Yang kedua, kita fokus juga dengan hubungan sosial dengan masyarakat. Tak doh lah kita nak ibadat kita bersuluk kat bilik tu ha. Tak doh ada bersuluk uh, Baca Quran tak jumpa orang Sebulan hmm. tak jumpa orang Baik duduk gua je kan hmm. Kemudian Joh. So Waktu bulan Ramadhan ni kita jumpa orang Kita salat terawih Ada hikmah salat terawih tu juga Ialah kita dapat jumpa orang Mengeratkan silaturahim hmm. Ha, itu hikmah dia Tak doh lah hikmah salat terawih tu solat kat rumah aja. Pergilah masjid sekali bang. Kalau paling malas, hmm. malas tu so pergi sekali sekarang. Lapan rakaat pun kan. jadi lah kan. Lapan. Lapan rakaat pun lah. Datang solat witir pun boleh lah. Yang penting kita ada sosial tu. Nampak Ramadan tu tak terhad kepada ibadah saja, tapi kepada sosial. Lagi apa? Apa saya cakap tadi? Uh, kesihatan. Kesihatan. So benda tu uh, memang perlulah. Yang ketiga. Uh, dari segi penjagaan hati. Oh, apa dia hati? Dia hati? Hati. Hati bahasa Arab apa? Eh uh, tak tahu saya. La haula wala. hati dalam bahasa Arab ialah qalb. Qal. Qalbun. qalbun, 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 hati. Kita jaga hati daripada apa? Daripada hmm. sifat dengki dengan orang. Hasad dengki, sangkburuk dengan orang. So masa bulan Ramadan kita ubah. Kita ubah semua tu. Kita ubah kita sangka baik dengan orang Sebab apa? Sebab Ramadan ni lah untuk kita Masa kita berubah Sebab apa? Segala amalan-amalan kita Waktu dalam mula Ramadan Akan digandakan Walaupun hanya kita berniat Benda yang ibadat paling senang Dalam Islam ialah niat, Kita niat awak pahala Kalau kita niat awak jahat kita dapat niat, pahala tak? Niat jahat Eh niat saja dah dapat pahala dah Oh iya niat, ba niat baik Dapat pahala Itulah antara rahmat Allah. Niat baik dapat pahala. Bila kita niat nak buat jahat, dapat dosa tak? Tak. Tak dapat dosa. Ah itu antara salah satu rahmat Allah kepada orang hmm. Islam. Ah itu sajalah. Okay. Alhamdulillah saya ada hari, soalan. Saya, lah. saya ada soalan untuk Ustaz. Um, saya nak dengar pandangan Ustaz tentang apa orang kata geng-geng plastik hitam ni. Maksudnya orang yang uh, suka pun teng puasa lah dia makan senyap, -senyap. ah macam ha, tu basically kan kita dengar gangguan plastik hitam ni disorok makanan plastik hitam lepas tu minum sorok-sorok ah, ha, apa pandangan ustaz tentang orang macam tu orang orang macam tu <laughs> ya yeah, kalau orang-orang panggil ya yeah. lemah lah lemah kalau Ramadan bukan kita kita, kita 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 duduk Malaysia bukan hmm. kita duduk New Zealand atau dengar dengar Europe hmm -hmm. kita tanpa puasa 12 jam je tak pernah lagi orang dengar puasa uh, tak Matilah pergi puasa <tuk> tak, tak, pernah lagi Tak pernah lagi Kalau ada orang mati bulan Ramadan ni Sebab sebab dia puasa ha, itu, itu Itu sejarah lah <tuk> Itu first time <tuk> mana sejarah Tak ada lagi Maksudnya kalau seorang itu Dia buat plastik hitam Tak kisahlah plastik hitam Plastik merah Plastik apa pun sampah ke apa ke hmm. Tapi Kalau dia Tak puasa di bulan Ramadan Itu satu perkara yang Mungkar lah bagi Dosa besar Sebab apa? sebab kita diwajibkan untuk berpuasa di bulan Ramadan. Ha, apa dalil Al-Quran? Uh, saya tak pasti set. Ayat dalil Al-Quran tentang puasa. Ha. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba kutiba alaikumus siyam. Ha. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus kama oh. Uh. kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ini dalil yang menunjukkan kita wajib berpuasa di bulan Ramadan. Ni bulan Ramadan. So kalau orang-orang macam ni cubalah berubah. Hmm. Tak perlulah kita nak panjangkan sampai Ramadan seterusnya. Mm. Ubahlah masa ni. Okey, itu saja. Terima kasih. Okay. Oh, hmm? Saya ada soalan dengan Ustaz Sebab tadi Ustaz cakap pasal kesabaran kan mm. So kalau Kalau bulan Ramadan kan Kalau kita contoh kita ada kawan Kawan yang perangai dia macam dia suka batu-batu api yang kita So hmm. kita Macam lama-lama Rasa macam ah, hilang sabar kan Macam ni kita nak kekalkan sabaran kita tu dalam bulan Ramadan ni Sebab tak nak rugi Tak nak sia-siakan Okay Kesabaran Kalau kita cerita pasal kesabaran Masing-masing ada sabar Ada had kan Ada hmm. had masing-masing sabar hmm. dia Kalau macam tu Kalau kita tengok orang tu Selalu batu-batu apa yang kita hmm. Itu kalau boleh Cuba kita jauhkan sebentar jauhkan. Kita cuba untuk perbanyakkan amalan bila Ramadan. Kita jauhkan. Maksudnya kalau ada orang kita nampak orang tu, oi, orang tu nanti dia batu-batu gapi. pergi. kalau aku rapat dengan dia nanti batu-batu. Cuba elakkan jumpa dia. Atau bukanlah jumpa lah. Cuba kalau boleh jangan lama-lama dengan dia. Sebab kadang dia akan mulalah dia akan batu api, bergosip sebagainya. Hmm. Ah, ha, bergosip ni tahulah benda-benda macam ni kalau syaitan <laughs> tak ada pun kita pun ah jadilah apa yang macam perangai syaitan. So exactly. cuba jauhkan. Sebab masa ni je untuk kita berubah. Masa ni je kita untuk gandakan amalan. So kalau kita ikut ikut kesabaran kita. Kalau ikut kesabaran kita kalau sebab kesabaran dia had juga kan. Kadang-kadang hmm. okay. akan termarah juga. Benda tu biasalah fitrah bagi fitrah bagi manusia. Sifat marah tu fitrah. So kalau jawapannya cuba elakkan jumpa dia lah. hmm. ataupun kalau boleh nasihatkan dia nasihatlah, kalau tak boleh nasihat jauhkanlah <laughs> kunci dan loka terima kasih okay. Ustaz okay, terima kasih uh, atas uh, jawapan yang diberi oleh Ustaz Alif so kita teruskan dengan soalan untuk Ustaz Mio pula. Hmm. Okay, soalan dia um, apakah uh, dalam zaman Ramadhan ni? apakah cabaran yang kita perlu hadapi oleh uh, orang ramai dalam mencari keberkatan dalam bulan Ramadan ni. Macam mana kita nak apa cabaran yang kita perlu hadap untuk mencari keberkatan dalam bulan Ramadan ni dan cara, macam mana nak atasi cabaran tu? Oh, okey. Macam mana nak atasi cabaran apakah cabaran-cabaran hmm. yang kita uh, akan dapat di bulan Ramadan lah. Contoh hmm. Oh, dia kan? Betul. Okey. Untuk menjawab soalan ni Dah kita dekat dalam bulan Ramadan ni kan kita tak makan Tak minum So cabaran pertama dia kita akan Rasa Letih Lagi-lagi bila kita puasa tu tengah lapar tengah haus Hari pun tengah terik ha, hmm. Dan itu memang Kesabaran kita tu kena tinggi lah hmm. ha, Mesti adalah hati kita bila nak buka ni kan ha, So tu lah cabaran antara cabaran-cabaran yang kita akan terima dekat dalam bulan Ramadhan ni Yang kedua Yang kedua uh, Ngantuk dan kelelusan Maksudnya hmm. Dalam bulan Ramadhan Kita Bila tak makan minum Kita akan tak ada tenaga hmm. Tak ada tenaga So Kita akan penat Bila hmm, penat maksud, kita akan rasa tidur je uh, Rasa nak tidur je uh, Rasa nak tidur penat je kan hmm. So cabaran dia kat situ uh, Jangan tidur lah Jangan uh, kita, maksudnya Kita kena jangan, lawan lah Jangan apa. tidur berlebihan uh, Sebab uh, uh. Kalau tidur berlebihan Dah makruh, dah kan uh, uh. Uh, So kita kena lawan rasa ngantuk kita ha, Cara nak lawan dia, nak mengatasi dia Time kita sahur Time kita sahur tu kita makan lah makanan yang Berprotein mm -mm. Yang membekalkan tenaga mm, kat badan kita lama. Ha, Supaya kita ni setiap bertenaga -hmm. -mm. macam, macam saya pun, saya kalau Pagi pagi kalau saya tak sahur Saya pergi sekolah Balik sekolah, saya terus tidur Ha, ada satu hari tu <laughs> saya solat Asam ke-7. <laughs> itu cabaranlah. <laughs> uh, itu cabaran. Itulah cabaran ni Ustaz. Cabaran dia uh, saya. Uh, kalau kita <laughs> kerja, kita banyak kerja ni, susah sikit nak uh, lawan penat sebab kita tengah berpuasa, tambah pula kita bekerja. So penat tu akan ekstra sikitlah. Hmm. Hmm. So, okay. so itulah cara nak antara cabaran-cabaran yang kita akan terima bila di bulan Ramadan ni. Okey. Terima kasih uh, kepada Ustaz Mio atas jawapan yang uh, diberikan Saya teruskan dengan Ustaz Alif Hmm Ustaz Alif, okay. soalan seterusnya kita Saya nak tanyalah macam mana kita nak um, mengekalkan maksudnya kita semangat kita ni untuk ibadah sepanjang bulan Ramadan ni maksudnya macam macam mana kita nak lawan rasa malas kita daripada uh, beribadah okey macam mana kita nak kekalkan semangat kita mm hmm yang pertama tak ada yang pertama ni je oh, oh. tak ada yang pertama oh, kita apa <laughs> tak ada yang pertama kedua ialah kita motivasikan diri kita motivasikan diri macam kita. Mana kita macam mana tu ustaz ha huh. Kamu tanya saya, saya tanya kamu. Macam mana kita nak motivasikan tu? Carilah kita motivasikan kita ialah, yang pertama, uh, anggaplah bulan Ramadan ni, bulan Ramadan yang kita tengah, sekarang ni kita hmm. tengah buat puasa ni, anggaplah dia bulan Ramadan yang terakhir. Kenapa? Seseorang itu, bila kita berjumpa di bulan Ramadan lagi dan lagi, itu adalah satu rezeki dan bila mana seseorang itu melakukan satu amalan di bulan Ramadan akan digandakan betul tak? Hmm, betul. Amalan sedekah sebagainya, solat hmm. sunat tarawih, tahajud semua akan digandakan. Hmm. Maka dia menjadi modal ataupun uh, menjadi modal lah. Hmm. Modal kita untuk ke syurga. Modal kita ke syurga bila sampai bulan Ramadan nanti. Eh bila sampai bulan Ramadan nanti pula. Bila kita jadikan kita melakukan amalan, jadikan amalan kita tu macam mana Ustaz Ustaz ayat eh? macam nilah. Masa bulan Ramadan. Kita bila kita menganggap bulan Ramadan adalah bulan Ramadan yang terakhir, hmm. kita akan berusaha untuk melakukan amalan kebaikan. Bila kita berusaha untuk melakukan amalan kebaikan, kita akan membuat kita akan mengamalkan buat amalan seolah-olah ya Allah, inilah bulan Ramadan terakhirku ya Allah. Inilah so kita akan berusaha berbanyakkan amalan. Hmm. Bila kita banyak buat amalan, insya-Allah Allah gandakan segala amalan-amalan kita dan menjadi bah menjadi modal lah untuk kita syurga. Insya-Allah tu saja. Okey, so maksudnya daripada jawapan Ustaz ni kita kena anggap uh, bulan Ramadan yang kita tengah puasa ni adalah bulan Ramadan yang terakhir untuk kita supaya kita tidak menyinyakan bulan yang kita tengah berada yep. sekarang ni betul. Dan okay. dia satu lagi. Uh, bulan Ramadan ni adalah di mana Allah membukakan pintu rahmat. So kalau bulan-bulan lain, bulan Muharram, bulan Muharram Allah tak bukakan Allah buka pintu rahmat. Cuma dalam bulan Ramadan ni Allah buka peluang yang terbaik untuk orang Islam, Allah bukakan pintu rahmat. Hmm. So masa ni lah kita fokus. Segala amalan-amalan kita, insya-Allah Allah memberikan Allah redha segala amalan kita dan Allah merahmati kita. Dan kerana apa? Kerana kita masuk syurga dengan apa? Dengan rahmat Allah. Keredaan Allah. Bukan disebabkan amalan kita so bila kita melakukan amalan kita memohon keredaan Allah bila Allah reda maka kita akan masuk syurga syurga, syurga. masya-Allah pandai okey okey uh, terima kasih ustaz ustaz alif atas uh, jawapan yang telah diberikan saya rasa kita dah sampai ke penghujungnya lah ustaz ya ya yeah, kita sampai macam baru cakap, cakap tadi uh, so saya rasa sampai sini je kita punya podcast untuk minggu ini jumpa di masa akan datang insya-Allah السلام عليكم